ada magandang gabi. Diyan na, tara. Yeah.
akan ko kan ko ma. Ba akan ko kan. Ipa pulang tu tu mama sana lalu ba. Cerah kan. Ampa ada pada kuku ah, kuku anglo nang kedewerang lo ni kan tu anglo. Kalau kecil dah mata. Cuba tukar jepit belah saya. Jentik. Ada nak kecil ke langsung.